Selamat Hari Lebaran. Selamat Hari Raya. Masuklah. Cepat sekali. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Ini kue baulu. Ini kue bakar. Yang tu lemang. Yang ni kue tahu. Siapa ni nak makan? Yang ni Kak Ros buat tau. Kuih semprit. Rasalah. Mael, Jaji, mari minum dulu. Jaji, jom. Hei, budak-budak ni. Yang ni pun sedap. Habis. Ish! Ish! Nak minum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, sampai pun. Macam mana? Duduk-duduk. Sedap. Memang sangat pun. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, udah. Banyak aku buat kuih dia. 2-3 daun kari. Saya pun tengok puteri. Tak boleh, tak boleh. Jom, makan, makan. Ayolah, aku tak nak bawa duit lah. Nanti di Pabali datang rumah. Aku bagi kuih banyak. Ramai-ramai. Boleh aja? Yuk, kawan-kawan. Mari tanda gomba. Gombar. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf, kami dan Bali.